Mafia apa khabar soal kesatuan pekerja-pekerja KTM? Dokumen mahkamah yang difailkan oleh kontraktor asal landasan berkembar elektrik di Lembah Kelang Fasa 2 KVDT2 Daya Maju LTAT Sendiran Berhad menedahkan bahawa Menteri Pengangkutan Datuk Sriwi Kasyong pada 14 April telah meminta firma itu untuk memberikan subkontrak keseluruhan projek tersebut kepada sebuah syarikat Cina. Dakwa bekas Menteri Pengangkutan Anthony Locke Siu Fook. Anthony Locke tidak faham kenapa Kasiong mahu menamatkan projek tersebut yang kononnya diberi oleh Kerajaan Pakatan Harapan menerusi rundingan terus. Beliau membidas alasan Kasiong kerana sengaja buat-buat lupa bahawa projek itu sebenarnya diluluskan oleh bekas Menteri Pengangkutan Datuk Sri Liu Tiong Lai sebelum pilihan raya umum ke-14 pada kos RM5.2 bilion secara rundingan terus. Anthony Locke bertanya apakah benar bahawa kontrak itu dibatalkan kerana syarikat tersebut tidak memenuhi permintaan Menteri Pengangkutan. Namun beliau secara sengaja melupakan fakta bahawa projek ini telah diluluskan oleh mantan presidennya Datuk Sri Leotong Lai sebelum pun PAU-14 pada kos RM5.2 bilion secara dindingan terus dan semasa memorandum jemaah menteri untuk projek ini diluluskan oleh kabinet pada ketika itu yang berhormat air hitam juga merupakan sebahagian daripada anggota kabinet tersebut. Sekiranya tuduhan seperti ini dilemparkan terhadap mana-mana menteri dari DAP, sudah tentu kami dilabelkan sebagai menjual kepentingan negara kepada China dan memangsakan kontrak terbumi Putra. Setiausaha organisasi DAP itu mendedahkan keputusan Presiden MCA itu telah menyebabkan 8,512 pekerja hilang pekerjaan dan memberi kesan negatif kepada 261 syarikat pembekal yang kebanyakannya syarikat Bumi Putera. Malah, kata Anthony Locke, Persatuan Kontraktor Bumi Putera telah merayu kepada Menteri Pengangkutan dan Menteri Kewangan supaya projek diteruskan. Namun, suara mereka tidak didengar di Putrajaya. Justru beliau mempersoalkan di mana pejuang-pejuang Melayu dan Bumi Putera dalam kalangan kerajaan Perikatan Nasional yang tidak memperjuangkan ratusan syarikat Bumi Putera ini. Untuk rekod, projek tersebut dianugerahkan semula kepada Daya Maju Infrastruktur Asia Senar Berhad DMIA, Lembaga Tabung Angkatan Tentera LTAT, JV kerana faktor pengurangan kos sebanyak 15%. Risiko tindakan undang-undang oleh kontraktor terhadap kerajaan akibat pembatalan kontrak yang telah ditandatangani oleh kerajaan terdahulu dan kepentingan LTAT dalam projek tersebut dan supaya projek tersebut boleh diteruskan tanpa kelewatan. Pada 7 September lalu, firma Guaman Zurafik and Partners yang mewakili kontraktor tersebut menamakan Kerajaan Malaysia dan Menteri Pengangkutan Datuk Sri Wika masing-masing sebagai Defendant pertama dan kedua. Sementara itu, Kesatuan Pekerja-Pekerja Kereta Api Tanah Melayu Berhad, RUM, menyatakan sokongan kepada Anthony Locke kerana menuntut jawapan dari Kementerian Pengangkutan berhubung dawaan kontraktor dari China sedang disasarkan berkaitan projek Kavity 2. Mafia apa khabar soal RUM? Pembatalan ini memberi implikasi kepada kelewatan penyiapan projek yang boleh mengakibatkan kerencatan larian tren penumpang sehingga mengganggu pengguna yang menggunakan perkhidmatan perkeretarapian khususnya di Lembah Kelang. Malah perkhidmatan lain seperti perkhidmatan antarabandar dan perkhidmatan tren kargo juga turut terjejas. Dari sudut keselamatan landasan, ianya memberi risiko kepada larian tren yang boleh terjadinya kegelinciran kerana landasan KVDT2 berada dalam keadaan berisiko. Pendapatan KTMB juga turut terjejas bila mana penggunaan tren dikurangkan berdasarkan kerja-kerja pembaikan di bawah projek KVDT2. Apatah lagi bila penambatan kontrak KVDT2 mewujudkan tempoh kelewatan yang melampau berbanding tempoh projek KVDT2 yang dianugerahkan kepada syarikat daya maju LTAT Senyam Berhad, kata kenyataan RUM. RUM juga mengungkit peranan apa yang namakan mafia yang boleh dikaitkan melalui projek-projek yang sedang diusahakan termasuk projek Kavaliti 2 sehingga strategi susun atur penamatan kontrak Ketua Pegawai Eksekutif KTMB Datuk Kamaru Zaman Zainal yang tidak berasas tanpa alasan munasabah kerana tempoh kontraknya selama 2 tahun berakhir pada 21 Oktober 2021. Ujar RUM bukan sahaja jawatan Ketua Pegawai Eksekutif KTMB tapi tindakan ini bakal melibatkan jawatan pengurusi Lembaga Pengarah KTMB dan Lembaga Pengarah KTMB. RUM juga sedar tujuan cadangan pelantikan Encik Muhammad Rani Hisham Samsudin sebagai Ketua Pegawai Eksekutif KTMB yang mempunyai agenda tersirat oleh kumpulan yang RUM gelar mafia untuk rekod Encik Muhammad Rani Hisham Samsudin adalah Presiden KTMB yang menulis surat mencadangkan kepada Menteri Kewangan agar tidak menganugerahkan projek KBDT2 kepada syarikat Daya Maju LTAT Sdn Bhd. Dakwa kenyataan itu sudah terang lagi bersuluh, wahai pemimpin Melayu dan Bumi Putera yang beragama Islam takutlah kepada Allah SWT bukan takut kepada mafia.